Pagi ni dapat mesej Kak Wawa apa rahsia kulit berseri-seri. Nah, ni respon saya. There's nothing extra that I did all this while. Cuma, I cakap dengan dia lah, there's a few things yang I buat. I don't know, maybe itu sebab dia kan. But I also believe that it's a constant use of essential oil, maybe, insyaAllah. I can only say that lah. Sebab tak ada apa-apa extra pun. Seriously, nothing extra. Kita tahu dengan essential oil ni, kita memang kena kita kena pakai essential oil kerap. And then consistent. Sebab kalau you tak ada consistency tu, and kalau kita tak ada consistency tu, then it will be a little bit hard untuk dapat the results. But basically, I tak pakai pun EO specific, ataupun I tak buat pun apa-apa regime ataupun rutin specific untuk kulit. Because kulit tu walaupun I memang ada problem dengan kulit, tapi I never really like jaga kulit tu bersungguh-sungguh lah. But yes, my husband ada cakap macam, kenapa kulit I sekarang ni macam tak nampak. I used to have jerawat, and then kalau sekarang ni bila menses kan, and then memang akan keluar benda tu. And I ada a few places tu yang memang ada jerawat yang memang sentiasa keluar dari situ. I don't know why. So I consistently akan ada jerawat dekat tempat tu. So antaranya macam kat tepi-tepi ni, kat sini you boleh nampak bekas-bekas jerawat. Dan I akan ada kat sini. Dulu masa remaja lagi banyak lah, memang sini dan sini ialah tempatnya. Bila sekarang ni makin remaja, so bila menses tu kat situ yang akan datang. And I akan tahulah macam menses is coming, sebab akan keluar jerawat-jerawat tu. And then my jerawat is like, bukan jerawat-jerawat kecil je, dia kadang-kadang jerawat yang besar tu kan. And then I don't have this habit untuk picit jerawat. I really don't like it, because biar je lah, nanti jerawat tu kering sendiri kan, and then kecut sendiri. So basically, kalau I ada jerawat, especially bila menses kan, so I would just guna frankincense lah. Kalau tak guna frankincense pun, I akan guna tea tree. Kalau cuci muka, I guna Art Gentle Cleanser ni. Ini je yang I guna. Dan I suka guna Gentle Cleanser ni sebab dia sangat apa, pakai satu pump je. And then dia sangat lembut dan sangat gentle lah, senang cerita. So I pakai benda ni quite kerap juga. Basically every time I mandi tu, dua kali mandi kan, dua-dua kali I pakai. So my mom selalu marah macam, kau ni cantik-cantik. Oh, mak I cakap I cantik lah, sebab mak aku kan. So kau ni cantik-cantik, tapi kau ni tak pandai jaga muka. I was like, okay. So I tak jumpa, sebenarnya I tak jumpa benda yang I suka pakai. I also suka sangat guna satin facial scrub. Nampak tak? Okay, satin facial scrub. So satin facial scrub ni, dia macam scrub lah. So dia ada benda biji-biji tu kan. I tunjuk lah benda ni macam ni. Nampak tak? Jatuh pula atas kopi tu. And then bau dia sangat best, sebab dia quite minty. Nama dia pun mint juga, so minty lah kan. Texture dia macam ni. So bila you guna, memang kita boleh rasa biji-biji tu sikit. So kalau you basuh kat muka kan, so kalau you basuh kat muka, guna kat muka, boleh dia macam keluarkan benda yang kat muka tu lah, kotoran-kotoran dah. Okay, so ini ialah Gentle Cleanser. No, this is satin facial scrub. So facial scrub ni I biasa guna bagi anak lelaki pakai, sebab kulit lelaki kan dia lebih kasar sikit kan. So bagi dia pakai, and then sebab dia minty juga, so budak-budak sukalah. So Umar dulu tak pakai, and then sekarang I bagi Hamzah pakai. Hamzah pun tak ada komplain pun, suka aku agaknya. I pakai Mira Luminous Cleansing Oil. So ini ialah cuci muka guna oil. Kita tahu kan sebenarnya sabun tu pun sebenarnya daripada oil juga. So oil, kerja dia ialah tarik oil. Muka kita kalau oily kan, so kita gunakan oil untuk tarik oil. So sometimes I use this. I know kalau Korean, dia memang suka cleansing oil macam ni kan. Tengok ni dah buruk dah. Lama, besar sangat benda ni. Oil merah ni dia memang oily. Tengok eh. The oil saja, memang oil. Basuh muka guna oil ni.
Wangi, wangi sangat. Apa yang saya suka ialah wangi dia orang ni, wangi benda ni ialah wangi natural. So dia macam kalau kita keluar pun dia, wangi dia tu tak overpowering lah. Macam kalau kita pergi kedai kebun bunga kan. So wangi dia wangi macam tu. Wangi sangat. Kita tanda saya suka pakai Boswellia Wrinkle Cream. Ini pun tahan lama sebab dia besar sangat. Okay, so I ni tinggal sikit je. Okay, kalau nampak dalam tu, so Boswellia ni ialah adik-beradik Frankincense lah. So Frankincense is always good for muka kan, for kulit kan. So Boswellia Wrinkle Cream, so actually dia is a wrinkle cream. Kita ni pun dah masuk 40-an kan, so kadang-kadang ada wrinkle sikit sebab kita ni senyum lah apa benda tu semua. And then stress what not kan. Kita pakai Boswellia ni, so I pakai je. Pakai je lagi ni. So pakai je. Dia tak, dia, I nak cakap oily, dia tak oily sangat. Tapi biasanya I pakai waktu malam. I tak pakai waktu siang-siang ni sebab siang-siang kita berpeluh semua kan. Okay, so biasa juga apa yang buat ialah sebab I nak pakai waktu malam kan, I pakai Boswellia Wrinkle Cream ni dengan Blutensi. So Blutensi ni ialah all yang colour biru sangat tau. So you tak nak pakai all colour biru ni waktu siang-siang. Sebab kalau you pakai all Blutensi ni waktu siang-siang, nanti muka you jadi biru. So Blutensi ni dia ada calming property. So dia sangat calming. So kalau macam kita punya kulit agak rengsa, kemerah-merahan, pakailah Blutensi ni. So kalau you pakai Blutensi saja, so muka you akan jadi biru-biru. Macam, tahu tak kalau kita kena beguk and then kita pakai nila kan. Macam tu lah. Tapi I tak pakai lah Blutensi ni. Macam tu. I letak je dekat dalam Boswellia ni. Ataupun apa-apa krim yang you ada lah. Dan you sapu je. Ni ialah Art Renewal Serum daripada Young Living. So dia ada orchid petals and also essential oils. And what I like, really like about it ialah betapa lightnya dia. Light je. And then bau dia sangat wangi sebab orchid kot. Suka sangat. Memang I pakai lepas mandi atau dah pakai tu. And then dia tak, I tak tahulah, dia tak oily, dia tak berat, dia tak menyebabkan kita rasa kita pakai something kat muka. So macam pakai-pakai hilang je kan gitu. Ada orang bagi testimoni Art Renewal Serum ni. Satu lagi ialah benda ni. Ini pun Art punya, Art series. Ini Art yang Art Beauty Mask. So this Art Beauty Mask ni, dia punya instruction ialah basuh muka guna Art Gentle Foaming Cleanser tu, benda ni. Lepas tu pat dry, lepas tu remove, lepas tu letak je kat muka. And then dia sangat basah. I would say dia rasa macam, dia bukan sticky, apa perkataan yang sesuai. Nak cakap berlendir, tapi berlendir tu macam dia punya negative connotation kan. Tapi dia macam tu lah. And then kita letak je, kita tinggalkan je dekat muka. And then what I really like about it ialah lepas kita pakai tu je, kita terus rasa macam kulit kita tu lembab. So benda ni dia datang dalam satu pack of 5. I beli last ni masa kita, I pergi go retreat hari tu. So this is my last packet. Dah tak pakai selalu pun. Kalau rasa macam dah kering sangat, dan baru pakai. Lepas tu, nowadays kan selalu pergi cycling kan, ataupun lari kan. So cycling tu, kadang-kadang kita cycle petang, kadang-kadang cycle pagi. And then cuaca dekat Jitra ni sangat panas. Tengok dia punya panas lah. Macam ni lah, ni lah matahari Jitra ni. So dia punya cuaca sangat panas. So bila kita akan rasa kering kan. So Art Beauty Mask ni memang sangat bagus. I jarang lah pakai mask, tapi sebenarnya Art Beauty Mask ni bila kita terat dapat, dan tak boleh nak stop lah. I pakai juga Wolfberry Eye Cream. Tak sure lah ada tak kat Malaysia. dia masalahnya ialah barang-barang ni kita kadang kita beli daripada US kan. So I dah tak boleh differentiate barang yang dekat Malaysia dengan barang tak dekat Malaysia. Bau dia pun wangi. Tak nampak. Okay, bau dia wangi. And then ambil sikit je. Macam ni je. Ambil sikit je lah, titik je. Lepas tu sapu je dekat bawah kulit mata ni kan. Dia bagus untuk mata lah. And then dia ada satu warming sensation. Seolah-olahnya kita pakai mask mata.
pakai mask muka. Mask. Kalau tak ada mulberry eye cream, pakai juniper. Juniper ni pun sebenarnya dah lama dah ada, tapi asyik tak reti nak pakai. So juniper ni pun sebenarnya apa yang kita boleh buat ialah kita sapu je kat mata, sebab dia bagus untuk kesihatan mata. Saya ada tiga. Lavender, lavender ni mesti ada orang buka ni. Dan ada lemon. Ada juga grapefruit hari tu, entah mana, entah pergi dah. Lepas tu lavender ni, dia kan balm. And then ni kan balm lavender. So basically apa yang I buat ialah I just kalau kering-kering tu sapu je. Kalau kat kulit-kulit kan. EO yang selalu guna pun ada frankincense, lavender. Lepas tu ada copaiba. Copaiba ni pun boleh bagus aku sapu kat muka, sebab copaiba ni they say this is very good for wrinkle. So I just like copaiba ni, dia tak bau earthy, dia tak bau woodsy. I suka dia ada macam bau citrusy, tapi bukan citrusy. Lepas tu dia bukan spicy. So just macam mana nak buat, titis je. Kalau kita ialah orang yang baru guna oil, dilute lah sikit. Tapi I just titis je, titis dua. And then sapu je. Okay. Oh, macam-macam ni nak sapu. Aku sapu hari ni. Okay, sapu je. And then kalau dengan muka ni, kita kena tarik ke atas lah. Kalau kita tarik salah bahagian, nanti dia akan tertarik kan. And then balance-balance tu sapu je kat tangan. Sebab tangan ni pun ialah, kalau kita salam orang ke, kita bagi cat balance change kan, duit balance tu kan guna tangan kan. So orang akan nampak tangan kita juga lah selain daripada muka. Habis-habis special pun I suka pakai Harmony. And I suka pakai Joy. Sebab dalam Joy ni ada Jasmine. Actually any flowery oil, dia bagus lah untuk skin. And I pakai Harmony. Harmony ni dia bagus kalau kita kadang-kadang kan, bila ada something yang clash kat dalam badan kita kan. So dia akan menghasilkan salah satu kesan something lah kepada, how do I say it properly? Kalau macam salah makan ke apa ke, ataupun you patutnya tak boleh makan benda tu tapi you makan, nanti kadang-kadang nanti akan timbul something kat kulit you ke apa ke kan. Ataupun you are in contact dengan something yang you sepatutnya tak boleh in contact. So dia menghasilkan benda-benda macam tanda-tanda merah ke apa ke. So what we can do is you pakai Harmony and then it subsides dia punya kesan-kesan tu lah. So cara nak pakai dia ialah sapu terus je dekat kawasan yang meradang tu kan, ataupun sapu je kat tapak kaki is the easiest way to pakai lah apa-apa. And last but not least, I mean not I banyak sangat. So ini ada satu botol kat tepi katil, ada satu botol lagi kat tepi katil budak-budak ni. Ada letak botol ni merata-rata kat rumah, sebab whenever we want to drink, I just grab and drink aja. Actually I baca, tak sure lah benda ni betul ke tak. Kalau you dah rasa haus, you macam dah menggagau cek air tu kan, sebenarnya tu you memang punya body memang dah kurang sangat air. So what you have to do is you kena minum air selalu. And then jangan sampai biar body tu cari air, minta air. I think minum air banyak is good for your skin, sebab it flushes all the toxin and flushes all everything that need to go out from the body. And then hopefully it helps with hydrating the skin. So maybe that's why Maria cakap kulit I nampak lebih lembab and then tak kering. And then she surprised lah, because I kan cycling kan. Cycling mesti sekali je, cerita macam hari-hari. Tapi I don't really get that kering-kering tu lah. I know that we have to use toner. Sebab I belajar kita pakai toner tu untuk kembalikan pH kulit kita kepada pH yang sepatutnya. Pakai oil lah paling senang sebenarnya. You pakai je oil. Tak payah pakai oil yang spesifik for kulit pun. Tapi basically your body tu kalau dia buat benda yang sepatutnya dibuat, dia akan hasilkan suasana yang kondusif untuk you punya body. So everything works well insyaAllah. Thank you Mar, because it really made my day today, because it didn't started off well this morning. Alhamdulillah. Selain daripada it makes me happy, it also give me ideas on what to share today. So I hope it is beneficial. Thank you for watching. If you have any question, just leave it there and then I will just reply your comments later. Thank you everyone.